making in the next video because this is very interesting. Because in Bahasa Malaysia, Bahasa Melayu, curut, because makanan nama dia curut, because dia disalut macam curut. Macam orang Melayu-Melayu tu isap curut. Because dalam bahasa Portugis, the perkataan charuttu, is it charuttu? Charuttu. Because coming from balut-balut curut tu. So, sama macam Malay language. Curut. Isap curut maknanya, bahasa, makanan ni nama dia charuttu. Gitu. Tiba.